Baiklah, N5 diteruskan dengan lintas langsung dari Sarawak. Damia Kasanar Manja telah pun bersedia dengan penuh laporan langsung dari RTM Kuching. Silakan Damia. Baik, terima kasih Taufik. Penduduk di BDC Stampin Kuching yang bersembahyang di gereja di kawasan itu pada setiap hari Minggu sentiasa diselubungi kebimbangan. Ini kerana kereta yang diletakkan di dalam kawasan gereja itu sering menjadi sasaran pencuri. Bagi Teresa Chu, beliau sendiri pernah menyaksikan cubaan beberapa individu yang tidak dikenali untuk mencuri kenderaan yang diletakkan di parkir gereja. Outside the church there, so there was twice, they intend to steal the car, no? But it's not successful. But the glass already broken. Namun Teresa khawatir untuk tampil membuat laporan polis walaupun menyaksikan kejadian itu. Menurut Timbalan Ketua Polis Daerah Kuching, Superintenden Abang Junedi Abang Anwar, masyarakat perlu tampil dan berani membuat aduan bagi mencegah sebarang kejadian jenayah. Daripada wajah mereka, mereka dapat menerima polis jika polis betul-betul nak bekerjasama dengan publik. Superintenden Abang Junedi ditemui media semasa mengadakan program rondaan pencegahan jenayah di Pusat Komersial BDC dan Pelita Heights di Kuching. During church service time, at least there are 4 or 5 people ronda the car park, all members. Because to me, crime prevention is everybody's responsibility. Lebih 30 anggota polis dan ahli persatuan polis komuniti turut serta dalam rondaan bersama hari ini. Data terkini daripada Pejabat Pembangunan Persekutuan mendedahkan masih terdapat kira-kira 1,000 rakyat termiskin di negeri ini belum menerima apa-apa bantuan daripada kerajaan. Golongan tersebut adalah mereka yang berpendapatan isi rumah bawah RM600 sebulan. Kecewa dengan perkembangan itu, Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dato' Amal Douglas Ugah Embas memberitahu pihaknya akan menyelaras segala program dan penyaluran bantuan oleh 30 agensi persekutuan dan negeri yang terlibat dalam sektor pertanian serta pembangunan luar bandar. Kita memang mengamalkan dasar eksklusif, inklusif, tetapi masih ada yang sepatutnya menerima bantuan tercicir. Dan inilah isu-isu yang kita kena uruskan, tentukan bahawa whatever program we plan later on will benefit each and everyone. Dato' Ahmad Douglas ditemui pemberita di Prasmen Pasar Tani dan Pasar Malam di Pusat Transformasi Luar Bandar Layar di Betong. Mengenai pasar tersebut, ia adalah untuk menyediakan kemudahan kepada penduduk memasarkan hasil tani, produk makanan dan hasil kraft. Sementara itu, Adun Layar Jerat Rentap Cabu turut menyambut baik usaha tersebut. So this is something we want to create an attraction di tempat ini supaya ini menjadi satu tempat yang vibrant untuk melengkapi urusan yang diadakan di Pusat Transformasi Luar Bandar RTC di sini. Pasar Tani dan Pasar Malam RTC Layar menyaksikan penyertaan lebih 50 petani dan peniaga dari sekitar Betong. Masyarakat Bidayuh perlu menitik berat soal pendidikan anak-anak mereka bagi menghadapi saingan pasaran kerja yang kian kompetitif. Ahli Undangan Negeri Tasik Biru, Dato' Henry Jeanette berkata sokongan ibu bapa amat penting dalam proses pendidikan selain bantuan daripada guru-guru di sekolah. Katanya selain sokongan ibu bapa, Persatuan Kebangsaan Dayak Bidayuh DBNA turut membantu pelajar Bidayuh dengan menganjurkan beberapa program seperti simposium pendidikan dan klinik ujian pencapaian sekolah rendah UPSR. DBNA juga memberi insentif kepada pelajar cemerlang sebagai tanda sokongan dan motivasi persatuan itu. Dato' Henry Jeanette berkata demikian dalam majlis makan malam tahunan DBNA Cawangan Serapi di Singai Bauh. Dalam majlis itu, beliau turut mengumumkan geran projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM10,000 kepada persatuan berkenaan. Puteri Diraja Britain Puteri Anne selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching pada 1.38 minit tengah hari tadi menggunakan pesawat Malindo Air. Puteri Diraja Britain itu dalam rangka lawatan sambil belajar 2 hari ke negeri ini. Ketibaan Puteri Anne disambut oleh Menteri Sumber Manusia Dato' Sri Richard Yot Chaim dan Menteri Muda Pendidikan Awal Kanak-kanak dan Pembangunan Keluarga Sharifah Hashidah Said Aman Ghazali selaku Menteri Pengiring. Sebaik tiba beliau mengadakan lawatan ke Pejabat Sarawak Energy Berhad, SEB dan seterusnya ke Pejabat Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak, PPES. Pada sebelah petang, beliau akan melakukan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim di sebuah hotel di sini.
Beliau juga akan membuat kunjungan hormat ke atas Yang di-Pertua Negeri Tun Abdul Taib Mahmud dan isteri Toh Puan Ragat Kudi Taib sebelum menghadiri majlis makan malam meraikan ketibaan baginda yang dihoskan oleh Ketua Menteri di tempat yang sama. Pada Isnin petang, Puteri Anne yang juga penaung Association of Emerging Leaders Dialogue AELD yang berada di bawah naungan Commonwealth akan menghadiri majlis makan malam yang dihoskan Kerajaan Negeri untuk semua delegasi AELD. Rombongan diraja itu dijangka berangkat pulang dari Kuching ke Singapura pada Selasa. Program jualan garaj muda Hashim di Satok mungkin akan dijadikan pesta lebih besar pada tahun depan. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Jari Tun Openg berkata, ia bagi memberi peluang kepada penduduk di kawasan Satok untuk terlibat dalam program jualan langsung. Beliau juga yakin program jualan itu mendapat sambutan menggalakkan kerana penyertaan meningkat kepada 80 gerai tahun ini berbanding 40 gerai tahun lepas. Dato' Amar Abang Johari menyatakan perkara itu di program jualan garaj muda Hashim, Satok di Kuching. Budaya kunjung-mengunjung semasa musim perayaan harus diteruskan bagi mengeratkan perpaduan dalam kepelbagaian masyarakat di negeri ini. Menteri Muda Solidariti Rosy Yunus berkata perpaduan di Sarawak bukan retorik semata-mata namun ianya jelas menerusi keutuhan perpaduan dan kesepahaman yang telah terjalin sekian lama antara pelbagai kaum. Beliau berkata demikian ketika membuat kunjungan di Pebali di Miri. Juga dalam majlis berlainan di Miri, Rosy berkata pembentukan kebudayaan kebangsaan Malaysia diperlukan bagi mengukuhkan perpaduan nasional. Justru masyarakat khasnya ibu bapa perlu memastikan pemikiran anak-anak tidak dicemari dengan sikap perkauman sempit, sebaliknya disemai dengan nilai universal yang menghargai kepelbagaian kaum, agama dan budaya. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan Fiesta Kebudayaan Rukun Tetangga Bagan Miri 2016 di Miri. Pihak berkuasa tempatan PBT di negeri ini harus menetapkan sasaran yang tinggi dalam sistem penyampaian masing-masing. Menteri Kerajaan Tempatan Dato' Profesor Dr. Sim Kui Hian berkata, untuk mencapai sasaran itu, kaki tangan PBT harus bersikap positif dan proaktif dalam menjalankan tanggungjawab mereka. Dato' Dr. Sim berkata demikian pada majlis makan malam bersempena Carnival PBT 2016 di Kuching yang melibatkan 1,398 orang kaki tangan daripada 24 PBT seluruh Sarawak. Warga Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK yang terlibat dalam kursus kecergasan dan latihan amali diharap memanfaatkan sepenuhnya aktiviti sukan sepanjang program tersebut. Timbalan Menteri KPDNKK Dato' Henry Sam Agong berkata, aktiviti sihat mampu membina semangat juang, kecekalan dan disiplin diri yang boleh diterjemahkan semasa menjalankan tugas harian. Beliau berkata demikian di perasmian kursus kecergasan dan latihan amali 2016 di Padang Sentral Lawas yang disertai lebih 500 peserta yang terdiri daripada agensi KPDNKK Sarawak, Sabah, Wilayah Persekutuan Labuan dan Putrajaya. Baik saudara, sekat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita kembali bersama Taufik di Angkasa Puri. Silakan.